Kena marah eh? Mm-mm. Check kelas lah. Dia bukan tahu pun. Long B ada, okay. Orang baling bom eh. Long B eh. Long B. B office dulu. Sidik selong, sidik. Ada. Bodohlah sidik. One job to cover top. Mission accomplished. Babi kurang dua bawa bodoh. Dua top pun. Tengah dengan aku berperang. Berengan dia tau. Lu pusing B kan? B long satu, B office satu. Dua-dua B office. Dah semua pergi bawah. Taik semua pergi bawah. Timbut bagus. Kami je lah. Top. Tak pergi sofa. Tak pergi sofa eh. Oh, tak ada bunyi. Dia dah ada. Last kat B-top. Ada B-top ada. B-top, boss. Tinggal lu, satu hit. Tak payah lah, Ma. Tak payah lah kacau. Suka. Dia cop kepala kau tadi. Sampai kita lambatkan game lah. Kita lambatkan game lah. Kita camp lah. Okay. Ya, kita camp ke. Kita camp ke, kita duduk base. Kita duduk base. Kita duduk ke. LB satu. Kita camp was. Ini satu ekal. Mili. CD okay ah? Can like CD. Huh? Okay. Ini eh. Apa lah CD bangang. Ah, kau lambat bangang. Kejut nah. Kejut nah. Tak ramai je. Ramai. Dua office. Ai. Tok biasa aku kena macam dua je. Satu office satu. Ha. Hey. Baik dia bawah. Tu kan bawah apa? Okay, man. Keluar kanan lah. Confirm kan lah. Confirm kan lah ni. NX1 kalah kan. Toilet 2 eh. Wei, bodiku, toilet. Masih toilet laki. Toilet laki datang, mate. Kata mate. Dah mati.
Sofa, sofa, sofa. Sofa, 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 sofa. Cidik pri mana entah. Terang-terang dia kat top tadi. Dia tak boleh sofa. Tengok apa sih? I don't think main eh. Ini ke? Eh. Hah? Oh. Tolik. Eh, bawah ada. Boleh lah. Tolik. Top satu. Top mid dia tu bawah. Satu bawah kau ni? Betul tu bawah kau. Bawah kau. Dia dah masuk ofis. Tak. Dia pergi toilet bawah ni. Toilet bawah sofa. Dah tag eh yang toilet sofa. Dia kat ofis. Ofis A. Ya, dia kat tangga. Ya, yeah, datang. Pergi mana bos? Pergi mana bos? Ke mana? Bodoh. Bos emak mana bodoh?